15 individu telah disaring. Keputusan saringan adalah seperti berikut. 8 kes dikesan positif COVID-19 dan 7 individu masih menunggu keputusan. Kluster yang keempat yang baru ialah kluster Bah Arnab Sarawak. Kluster baru ini telah dikenal pasti di daerah Kuching Sarawak. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-13,488 dikenal pasti positif COVID-19 pada 7 Oktober 2020. Hasil saringan pulang daripada kawasan berisiko tinggi di Sabah dan telah dimasukkan ke Hospital Umum Sarawak. Saringan kontak rapat telah mengesan 3 kes positif COVID-19. Sehingga 8 Oktober 2020 jam 12:30 sejumlah 20 individu telah pun disaring. Keputusan saringan adalah seperti berikut. 4 kes dikesan positif COVID-19 dan 16 individu adalah negatif. Kluster kelima iaitu kluster Bah Bangat Wilayah Persekutuan Labuan. Kluster baru ini telah dikenal pasti di Wilayah Persekutuan Labuan. Kes indeks kluster ini iaitu kes ke-12,377 telah dikesan positif COVID-19 pada 3 Oktober 2020. Hasil saringan pulang dari kawasan berisiko tinggi iaitu di Sabah. Saringan kontak rapat telah mengesan 8 kes positif COVID-19. Mereka telah dimasukkan ke Hospital Labuan untuk rawatan dan pengasingan. Sehingga 8 Oktober 2020 jam 12:30 sejumlah 45 individu telah disaring. Keputusan saringan adalah seperti berikut. 9 kes dikesan positif COVID-19, 32 individu adalah negatif dan 4 kes masih menunggu keputusan. Punca jangkitan bagi semua kelima-lima kluster baru masih dalam siasatan Kementerian Kesihatan. Status terkini kluster-kluster aktif yang lain dengan kes positif COVID-19 pada hari ini, selain daripada 5 kes kluster baru di atas, terdapat 9 kluster aktif yang mempunyai kes positif COVID-19 pada hari ini. Iaitu yang pertama, kluster Tembok ada pertambahan 14 kes baru. Kluster Jalan Meru ada pertambahan 12 kes baru. Kluster Ramai-Ramai ada pertambahan 6 kes baru. Kluster Laut ada pertambahan 5 kes baru. Kluster Benteng Lahad Datu ada pertambahan 3 kes. Kluster Bah Pucung ada pertambahan 2 kes. Kluster Bah Sintuk ada pertambahan 1 kes. Kluster Selasih ada pertambahan 1 kes. Kluster Penjara Reman ada pertambahan 1 kes. Kementerian Kesihatan ingin menasihati orang ramai agar terus patuh pada saranan serta nasihat-nasihat kesihatan yang sering ditekankan. Jadikanlah nasihat-nasihat ini satu kebiasaan baru dalam kehidupan. Elakkan 3S ataupun 3C, iaitu elakkan kawasan yang sesak. Iaitu kerap mencuci tangan dengan air dan sabun, memakai alat pelitup muka di tempat awam yang telah diwajibkan oleh pihak Majlis Keselamatan Negara mulai 1 Ogos 2020 atau jika bergejala, dan WARN iaitu amaran daripada Kementerian Kesihatan yang telah yang lebih berkonsep peringatan seperti elakkan bersalaman atau bersentuhan termasuk melagakan mana-mana bahagian tubuh badan sebagai menggantikan cara kebiasaan bersalaman. Yang kedua, amalkan etika batuk dan bersin yang betul. Yang ketiga, dapatkan rawatan jika bergejala. Yang keempat, duduk di rumah dan elakkan kunjung-mengunjung. Yang kelima, lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Patuhilah kepada SOP sebagai norma baru, iaitu S ialah syarat-syarat seperti yang ditetapkan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. O ialah orang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, warga MAS dan orang OKU perlu dilindungi. Manakala individu tidak sihat dan bergejala, dikehendaki segera menjalani pemeriksaan kesihatan. P ialah penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter diamalkan pada setiap masa. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan di dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Orang awam akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini dan Kementerian akan memastikan langkah-langkah pencegahan dan kawalan dilaksanakan secara berterusan. Dimaklumkan seterusnya, laporan jumlah kumulatif
warga negara dan pemastautin tetap yang pulang keluar dari luar negara dari 3 April sehingga 8 Oktober 2020 dan positif ujian COVID-19 adalah sejumlah 1,099 kes. Iaitu pada hari ini, kita ada pertambahan 4 kes. 2 kes masing-masing pulang dari negara India dan juga negara Belgium. Seterusnya, dimaklumkan jumlah kumulatif ujian COVID-19 di kalangan warga asing sehingga 8 Oktober 2020 adalah sejumlah 82,185 individu dan jumlah kes dan kesan positif COVID-19 adalah 3,623 kes. Daripada jumlah tersebut, 399 kes masih dirawat dan diasingkan di Hospital Kementerian Kesihatan Malaysia dan tiada kes dirawat di unit rawatan rapi. Dan jumlah kes kematian kekal 8 kes, iaitu bersamaan dengan 0.22%. Seterusnya, dimaklumkan laporan kluster COVID-19 yang aktif sehingga 8 Oktober 2020. Dan setakat hari ini, ada 147 kluster telah dikesan dan 101 kluster telah pun tamat pemantauan untuk tempoh 28 hari. Kita masih ada 46 kluster yang aktif sehingga hari ini. Kluster yang pertama ialah kluster tempoh, iaitu ada pertambahan 14 kes pada hari ini. Dan jumlah kes yang terlibat setakat ini adalah 1,200 kes. Dan Kementerian Kesihatan telah berjaya menjalankan saringan kepada 5,149 individu. Kluster yang kedua ialah kluster Jalan Meru. Ada pertambahan 12 kes menjadikan jumlah keseluruhan 80 kes. Dan jumlah yang disaring setakat ini adalah 554 kes. Seterusnya, untuk kluster ketiga iaitu Bah Bangat yang kluster yang baru di Labuan, ada pertambahan 8 kes menjadikan jumlah keseluruhan 9 kes dan kita telah menjalankan saringan untuk 45 individu. Dan kluster yang baru juga iaitu kluster Jalan Pantai, ada pertambahan 8 kes telah direkodkan dan jumlah kes yang saring adalah 15. Kluster ramai-ramai di Sandakan Sabah ada pertambahan 6 kes menjadikan jumlah keseluruhan 26 kes. Dan kita telah berjaya menjalankan saringan untuk 330 individu. Kluster laut pula di Punak Sabah ada pertambahan 5 kes menjadikan jumlah keseluruhan 109 kes. Kementerian Kesihatan telah berjaya menjalankan saringan kepada 588 kes. Seterusnya, kluster Benteng Lahad Datu ada pertambahan 3 kes dan 2 hari lepas tiada pertambahan langsung. Setakat ini jumlah kes keseluruhan adalah 954 kes. Dan Kementerian Kesihatan telah berjaya menjalankan saringan kepada 14,111 individu. Kluster seterusnya adalah kluster baru iaitu Bah Arnab di Kuching, Sarawak ada pertambahan 3 kes menjadikan jumlah keseluruhan 4 kes. Dan kluster ini telah disaring 20 individu dan kita masih menunggu keputusan. Dan kluster seterusnya adalah kluster baru iaitu 7 Serangkai di Tuaran Sabah ada pertambahan 3 kes menjadikan jumlah keseluruhan 23 kes. Jumlah yang telah disaring ialah 325 individu. Seterusnya, kluster baru Tanah Merah di Tawau Sabah ada pertambahan 2 kes menjadikan jumlah keseluruhan 9 kes dan jumlah yang telah disaring ialah 13. Kluster Bah Kuchong iaitu ada pertambahan 2 kes menjadikan jumlah keseluruhan 7 kes dan jumlah individu yang disaring adalah 86 kes. Kluster Bah Sintok di Kedah melibatkan pelajar-pelajar Universiti Utara Malaysia ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah keseluruhan 30 kes dan kita telah berjaya melaksanakan saringan kepada 443 individu. Kluster Selasih ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah keseluruhan 13 kes dan kita berjaya menjalankan saringan untuk 232 individu. Untuk kluster Penjara Reman ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah keseluruhan 8 kes. Kementerian Kesihatan telah menjalankan saringan di Penjara Reman iaitu individu yang disaring adalah 502 individu. Seterusnya ialah kluster Benteng kluster Benteng Pelabuhan Kelang
dia ada pertambahan kes, iaitu jumlah kes ada 15, dan kluster Bah Tanjung dia ada pertambahan kes kekal dengan 8, dan kluster Embun juga dia ada pertambahan kes kekal 8. Seterusnya kita maklumkan ujian laporan seterusnya ialah laporan kapasiti 60 makmal COVID-19 yang menjalankan ujian RT-PCR pada 7 Oktober 2020 adalah sejumlah 41,354 sampel, dan inilah kapasiti maksima. Semalam kita berjaya menjalankan 20,985 ujian seharian, iaitu bersamaan dengan 51%. Seterusnya dimaklumkan, iaitu jumlah kumulatif kes yang menjalani ujian COVID-19 untuk di kalangan pesakit sebelum menjalani pembedahan di Hospital Kementerian Kesihatan sebagai surveillance setakat 7 Oktober 2020 adalah sejumlah 155,816 pesakit, dan jumlah kes yang positif dikesan adalah 84 pesakit. Jadikan jumlah persamaan dengan jumlah 0.05%. Dimaklumkan jumlah kumulatif ujian COVID-19 menggunakan kaedah RTK antigen setakat 7 Oktober 2020 adalah sejumlah 259,023 ujian saya setakat ini, dan jumlah yang kesan positif adalah 1,481 bersamaan dengan 0.06%. Jadi seterusnya itulah laporan pada hari ini, dan kita juga ada soalan yang telah dikemukakan kepada saya, dan saya akan bacakan soalan-soalan yang telah dikemukakan oleh media. Soalan pertama daripada RPM memohon pencerahan Tan Sri berdasarkan situasi semasa. Adakah terdapat cara lain COVID-19 boleh menular di samping titisan bilik bila berdekatan dengan orang yang sudah positif COVID-19? Setakat ini, mengikut bukti-bukti yang ada, virus COVID-19 merembak melalui titisan cecair daripada saluran pernafasan, iaitu kalau kita batuk ataupun bersin. Jadi ataupun menjalankan prosedur-prosedur dalam Dewan Bedah, contohnya, jadi ada aerosolization yang berlaku, dan ini boleh menjangkiti. Apa yang penting ialah untuk kita pastikan kita ada penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter. Tapi kalau aerosolization berlaku, jangkitan boleh melebihi 1 meter. Dan kita pastikan mereka yang bekerja di Dewan Bedah contohnya untuk memakai PPE yang lengkap. Soalan kedua ialah daripada Sinar Harian. Ada dakwaan kata ada pelawat daripada Sabah sanggup masuk dulu ke mana-mana destinasi di Sarawak sebelum naik flight pulang ke Senanjung sebab nak elak kuarantin dan swab test. Jadi jadi apa usaha yang dijalankan untuk mengesan perbuatan ini dan memastikan mereka semua disaring dan kuarantinkan? Jadi kalau kita lihat, kawalan sepadan di negeri Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan telah dilaksanakan juga, iaitu pada 27 hari bulan September 2020, iaitu sama seperti yang bagi kemasukan ke pintu masuk domestik dan antarabangsa di Senanjung. Jika dilihat, terdapat kes-kes positif COVID-19 yang telah turut dikesan di negeri Sarawak, Sarawak dan juga wilayah Persekutuan Labuan kerana mereka telah menguatkuasakan dan sememangnya menjalankan ujian saringan bagi semua kemasukan dari negeri Sabah. Seterusnya daripada Astro Awani, ada pertanyaan iaitu memandangkan jumlah kes di Kuala Lumpur, Selangor, Putrajaya semakin meningkat, ada kemungkinan tak pihak kementerian akan mengaktifkan semula pusat kuarantin risiko rendah di Maim Sedang? Jadi Kementerian Kesihatan masih melihat pada keperluan untuk kita sama ada perlu membuka semula Maim di Sedang, dan kita akan kaji daripada masa ke semasa. Setakat ini kita juga ada kapasiti di pusat booster di Sungai Buloh, kita ada kapasiti 400 katil di situ.
dan kalau perlu kita akan laksanakan. Dan sekarang ni kita ada pengalaman untuk menjalankan ataupun membuka semula MAIF ni dalam tempoh 3 hari. Dan jadi kita mengikut keperluan. Kalau ada keperluan di Senanjung, kita akan laksanakan. Tapi di Sabah contohnya, kita telah menggunakan pengalaman tersebut untuk membuka 6 pusat kuarantin dan rawatan risiko rendah. Seterusnya, soalan, there's a criticism that MKN decision not to screen or quarantine people returning from Sabah before 27 September was a mistake. What is your advice now to those who return from Sabah before 27 September? For those return from Sabah before 27 September has symptoms or had contact with the positive patient, they must present themselves to our nearest health facilities to get tested. Please declare to the health facilities that they have a history coming back from Sabah before 27 September, and those symptomatic, and as well as I have contact positive, i.e. if their friends are positive, so they need to be screened. So we advise them to come to our clinic. But those who have no symptoms and no contact with positive patient, we highly recommend them to come to our clinic for screening. So yang seterusnya ialah daripada NST, with more CMCO areas, will Ministry of Health recall all healthcare workers and freeze their leave? Ministry of Health has issued letter to postpone activities that can be postponed to adapt to the new norm in conducting meetings, seminars, training by using video conference and other virtual modalities. To check in using MySejahtera each time before entering a building, strict adherence to the SOP and practice physical distancing at least 1 meter. At the moment, leave for healthcare workers are not frozen. However, this will be reviewed from time to time. So next is which areas in Klang to be placed under CMCO? Does it involve the whole of Klang district? Now, when we look into the Klang district, iaitu daerah Klang, ada dua mukim, Mukim Klang dan juga Mukim Kapar. Jadi kita tertumpu pada Mukim Klang, dan dalam Mukim Klang juga kita akan lihat pada lokaliti tertentu yang mana kita lihat penilaian risiko kita ada pertambahan kes. Seterusnya, Malaysia kini ada soalan iaitu how effective is mandatory recording of movement in preventing spread of COVID-19, pinning down contact numbers, MySejahtera application and temperature check. Now, jadi it has been a very useful for a contact trace, especially there is an affected premise where a positive COVID-19 case has been detected. So MySejahtera team will with district health office will narrow down to who among were the users that checked in during that period and identify them for further risk assessment. So we are using the information basically to contact tracing. So if there's a need, we will actually use the information. For example, PUI will be alerted to the premise owner, open checking in, and this will help premise owner to stop them from entering premise. So I think the information, at least we have a mechanism to trace them. And if you were to look into the action plan, that strategy that we have at the moment, iaitu strategi Kementerian Kesihatan untuk menangani penularan COVID-19 baru-baru ini, kita menggunakan 3 kaedah. Yang pertama ialah surveillance. Surveillance menggunakan kaedah iaitu kes-kes ID yang datang ke klinik, kes-kes yang ada sari, iaitu contohnya radang paru-paru dan sebagainya, kita juga akan menjalankan saringan COVID-19. Dan mereka yang sebelum pembedahan, itu juga satu surveillance yang dilaksanakan oleh Kementerian Kesihatan. Dan baru-baru ni, 27 September, Kementerian Kesihatan menjalankan saringan pada mereka yang pulang daripada Sabah. Jadi kalau ini adalah 4 kaedah saringan, dan tambahan pula di negeri Sabah, kes-kes yang dirujuk juga akan disaring, dan kes-kes baru yang dimasukkan ke hospital juga akan disaring. Jadi inilah cara kita melaksanakan saringan supaya dapat mengesan kes-kes yang positif.
Dan yang kaedah kedua ialah kita menggunakan pengesanan aktif, iaitu contact tracing kepada kes-kes yang positif. Dan ini adalah penting untuk kita menjalankan pengesanan menggunakan kaedah find and then test, isolate dan juga treat. So yang ini adalah kaedah ketiga, kedua. Dan apa yang lebih penting ialah kaedah keempat, ketiga ni. Kaedah ketiga, kita mohon kalau kerjasama semua peringkat untuk bersama dengan Kementerian Kesihatan untuk kita memutuskan penularan jangkitan COVID-19 dalam masyarakat. Sebab virus ni sudah ada dalam masyarakat kita. Dan kaedah yang terbaik ialah kalau boleh semua duduk di rumah. Kalau duduk di rumah, maka kita dapat memutuskan jangkitan COVID-19 ni, iaitu tiada pergerakan. Lebih baik pada 1 meter. Jadi kalau boleh, saya menggesa rakyat Malaysia semua untuk duduk di rumah. Kalau kita ada urusan penting, terpaksa keluar dari rumah, pastikan kita mengamalkan ataupun pastikan kita mengamalkan iaitu 3S dan mengamalkan 3W dan mengelakkan 3S, iaitu pastikan kita ada penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter pakai, dan kita memakai pelitup muka dan kerap mencuci tangan, dan dinasihatkan untuk elakkan daripada kawasan ataupun tempat yang sesak, dan elakkan kawasan yang sesak, dan juga elakkan kalau ada perhimpunan, dan juga pastikan kita apabila sembang tu sembang ada sekurang-kurangnya jarak yang elakkan daripada jarak yang dekat. Inilah kaedah-kaedah kita dapat laksanakan. Tetapi kalau kita lihat sekarang ni, kita menguatkuasakan PKPD secara pentadbiran. Apa yang penting ialah tujuan utama PKPD secara pentadbiran ataupun CMCO dan sebagainya adalah untuk kita duduk di rumah. Kalau kita duduk di rumah, kita akan memutuskan penularan jangkitan COVID-19 dalam negara kita. Setakat ni kita masih menjalankan aktiviti-aktiviti peperangan yang telah kita jalankan di negeri Sabah, contohnya melihat kepada petapak kes, pengesanan kes itu dalam komuniti dan sebagainya. Apa yang pasti, kita harapkan kita dapat melandaikan lengkok, iaitu pertambahan kes-kes di Sabah. Dan kita jangkakan mungkin dalam tempoh seminggu ni akan ada pertambahan kes. Walaupun kalau kita lihat 3 hari kebelakangan, kes makin berkurangan, tetapi kita masih aktif untuk pengesanan kes dan juga menjalankan ujian dalam komuniti. Dan kita harap kita dapat kesan semua kes-kes yang positif dan kita asingkan daripada jangkitan. Dan kita bekerjasama erat dengan pelbagai agensi, contohnya Polis Diraja Malaysia, Angkatan Tentera Malaysia, memperketatkan kawalan sempadan jalan-jalan tikus, dan aktiviti-aktiviti kita akan dipertingkatkan lagi. Kementerian Kesihatan telah pun hantar dan gerakan bantuan, iaitu pasukan-pasukan tambahan daripada Senanjung untuk membantu daerah-daerah di Tawau, Sempurna, Punak dan Lahadaku, dan juga di kawasan-kawasan zon merah. Dan kita juga menghantar peralatan-peralatan PPE dan juga ujian-ujian menggunakan RTK antigen dan RT-PCR dan sebagainya di negeri Sabah. Jadi saya harap dengan tindakan kesihatan awam kita, itu satu-satulah kaedah yang telah berjaya untuk melandaikan lengkok pertama. Dan kita sekarang ini telah memasuki gelombang ketiga, dan atas kita lah untuk kita mengawal jangkitan COVID-19 dalam negara kita. Dan saya sekali lagi ingin mengingatkan rakyat Malaysia untuk pastikan kita patuh kepada SOP. Dan kalau boleh, bantu Kementerian Kesihatan duduk di rumah. Kalau kita duduk di rumah, kita boleh memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 dalam negara kita. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.